Ada lagi ke yang tak reti nak buat video AI tu? Kalau korang tak reti lagi, mes ni saya nak ajar bagi reti. Korang kena reti juga sebab sekarang kita dah masuk tahun 2026 dah. Benda-benda AI ni memang korang wajib tahu. Kalau tak, nanti korang ketinggalan. Yang tak tahu video AI tu apa, video AI ni sebuah video yang betul-betul nampak real tapi tak real pun sebenarnya. Video tu dibuat oleh AI. So sebelum ni saya dah ajar dah dengan korang macam mana nak buat video AI guna VEO3. Tapi hari ni saya nak share update terbaru macam mana korang nak buat video AI menggunakan Higgsfield Clean 2.6 audio. Yang ni dia lagi advance sebab korang nampak perkataan audio tu. Apa yang advance-nya? Higgsfield Clean 2.6 audio ni dia bukan setakat buat video je, tapi dia sekali dengan audio, sound effect, voice over. Dia hasilkan video sinematik yang lengkap dengan sound effect untuk menampakkan video tu betul-betul realistik lah. And audio dia pula synchronize dengan video tu, membuatkan video tu nampak lagi realistik lah. So jom kita tengok macam mana nak buat. First kita masuk dulu ke website Higgsfield. Korang boleh klik link Higgsfield yang saya akan letak dalam description box. Dah masuk website Higgsfield tu, dah daftar apa semua, korang pergi dekat video ni and then korang klik link 2.6 ni. Nampak cinematic videos with audio. Kita klik dan dia akan sampai ke bahagian ni lah. Dekat sini korang boleh masukkan prompt untuk create video korang tu. Audio ni pula kalau korang on ni, dia akan keluar suara lah dalam video yang korang nak create tu. Kalau korang off, video tu takkan ada suara. So saya akan on lah sebab memang tujuan Clean 2.6 ni saya nak tunjuk kat korang betapa powernya dia punya audio. And then duration dia korang boleh pilih sama ada nak 5 saat ataupun 10 saat. So saya pilih 5 saat. Aspect ratio ni korang boleh pilih 16:9, yang ni landscape, 9:16 yang ni portrait, and then 1:1 ni yang ni untuk square lah. Lepas tu kita klik generate. So cara nak buat dia, korang boleh upload gambar dulu dekat sini, klik upload image, and then masukkan gambar yang kita nak animate tu. Lepas tu dekat bahagian prompt ni kita boleh tulis kita nak gambar tu bergerak macam mana. Contoh saya tulis kat sini, singa tu marah kan, and then klik generate. Dah siap, jom kita play. So kat sini saya akan tunjuk hasil video yang berbeza untuk singa ni, so that korang nampak lah apa kelebihan bila korang buat video AI menggunakan Clean 2.6 ni. This territory is mine. Any intruders will regret it. So yang pertama, video singa mengaum kan. Daripada video tu tak bergerak, and then suara singa mengaum tu dimasukkan. Boleh nampak dia punya video tu smooth je, tak nampak macam AI kan. And video yang kedua pula, singa tu bercakap. Yang korang boleh nampak bila singa tu bercakap, perkataan yang keluar daripada mulut singa tu sama dengan pergerakan mulut dia, synchronize dengan pergerakan mulut dia. Nak cakap betapa accurate-nya Clean 2.6 ni. Dengan kelebihan yang ada pada Clean 2.6 ni, korang boleh lah buat apa-apa video. Okay, bagi contoh Batman kan, korang nak minta Batman tu tolong promote korang punya produk, so boleh, tak ada masalah. Korang masukkan je gambar Batman tu and then bagilah prompt untuk dia promote produk korang tu. Nanti akan nampak macam dia sendirilah yang bercakap pasal produk korang tu, baru nampak style kan. Kita try pula gambar lain. Tu saya ada gambar air terjun ni kan, saya nak tambah burung sikit. Lepas dah tambah burung tu, saya nak create video daripada gambar tu sekali dengan sound effect dia lah. So kita upload gambar tu, and then kita pilih gambar. Kat bahagian prompt ni akan tambah add some birds flying. Yang kat bawah ni sama je. Lepas tu kita klik generate. Okay, video dah siap, kita tengok hasil dia. Daripada gambar ditukar jadi video macam ni, dengan burung berterbangan, dengan bunyi sound burung tu, dengan air terjun yang mengalir. Memang nampak realistik dan sinematik. Now kita try lagi contoh yang lain. Saya nak buat video kereta sport tengah drift. Okay, klik upload image, and then kita pilih sport car ni. Sport car warna merah ni kan.
Okay, untuk prompt ni kali ni saya tak nak tulis sendiri. Saya nak ChatGPT yang tuliskan prompt ni, sebab bila ChatGPT tuliskan, dia punya prompt tu lagi detail lah. So saya pergi dekat ChatGPT and then saya minta dia suggest prompt for a sport car drift. Kita copy prompt yang dia bagi ni and then kita paste dekat sini. Lepas tu kita klik generate. Kita tengok hasil dia. This is where the thrill begins. No challenge is too sharp. Untuk video ni dia buat suara tengah voice over video ni. Kalau korang nak dia just bunyi drift je, tak nak ada suara voice over tu, korang mention lah dekat ChatGPT tu. Nak prompt just ada suara drift kereta je, tak nak ada suara voice over. So that dia akan hasilkan video yang macam kita nak lah. Ataupun satu lagi cara korang nak edit video ni, korang boleh je download video ni and then korang pergi dekat bahagian edit video ni, upload semula video yang korang dah download tadi. Lepas tu kat sini korang boleh tulis lah korang nak edit apa. Contoh korang tulis contoh remove the voice over and include the drift sound of the car, something like that lah. Lepas tu korang boleh klik generate video ni. Overall memang Kling 2.6 ni memang power lah menghasilkan video animasi daripada sebuah gambar yang pegun tu. Dia punya hasil video yang dibuat tu memang smooth. So kalau korang nak buat apa-apa video lain daripada gambar, korang just letak je lah gambar tu and then korang tulis nak suruh gambar tu bergerak macam mana. Ataupun korang minta ChatGPT yang buatkan prompt untuk korang. Mungkin korang ada tujuan-tujuan tertentu. Contoh korang nak promote produk korang, nak promote blouse ke, nak promote baju ke, tepek je lah gambar model pakai baju tu and then korang pergi dekat ChatGPT ni and minta suggestion prompt daripada ChatGPT ni, copy dan paste je dalam Kling 2.6 tadi. Tak payah dah susah-susah korang nak record sendiri kan daripada A to Z nak buat video tu. Jadi kalau korang berminat nak guna Hitsfake ni, yang ni adalah pricing dia. Ada basic, pro, ultimate, creator. Korang boleh baca lah. Tiap plan ni korang akan dapat akses yang berbeza. Cuma sekarang Hitsfake ni dia ada buat promo. Kalau korang subscribe ultimate plan ni by 12 Disember 12 bulan 12, korang akan dapat akses untuk guna Kling 2.6 ni tanpa batas. Buatlah video banyak mana korang nak pun boleh, tak ada masalah. Actually Kling 2.6 ni lagi murah daripada apps-apps video AI yang lain. So boleh subscribe ke Hitsfake sekarang and selamat membuat video yang cinematic. Saya akan share banyak lagi video-video tentang AI tu. Jadi jangan lupa subscribe kalau tak nak ketinggalan. Nak guna Kling 2.6 ni boleh klik link yang saya letak dalam video ni.